Cantik tak rumah ni? Sekian anak. Siapa dengan siapa tadi? You suruh I relax. Sedangkan I nampak anak I bercakap dengan benda bukan-bukan. Saya tak percayalah benda-benda halus ni. Benda-benda halus ni memang ada, tuan. Saya boleh melihatnya daripada kecil lagi. Tisha dengan Mak Ika tu dah memang dilahirkan begitu. Tak ada apa yang kita boleh buat, Ika. Tisha tak buat, Mama. Apa kamu kata Tisha buat? Siapa buat? Dia boleh nampak apa yang mata kasar kita tak boleh nampak. I akan monitor CCTV ini 24 jam. For once, you percayalah. Setiap kali dia bangkang, setiap kali itu juga lah akan ada orang yang mati di rumah dia. Tisha tak boleh jadi macam budak-budak lain, Tisha. Bukan macam orang gila. Aku cakap dengan benda. Benda tak wujud. Benda yang mati. Monica.